Lebih 20 buah rumah dan sebuah chalet di Kampung Menggabang, Teleport, Kuala Terengganu berdepan risiko hakisan yang serius akibat ombak musim tengkujuh. Keadaan berkenaan menimbulkan kebimbangan kepada penduduk pinggir pantai serta nelayan di kawasan terbabit. Menurut penduduk, 4 rumah hampir dihanyutkan ke laut akibat hakisan ombak awal bulan ini. Jabatan Pengairan dan Saliran kemudiannya membina benteng sepanjang 100 meter untuk menahan ombak bagi menghalang hakisan. Bagaimanapun, tindakan berkenaan gagal menyelesaikan masalah yang dihadapi penduduk. Ya, kalau dah buat sini, dia jadi jakit dekat lain pula. Ha, jadi macam hok contoh hok adik belah adik depan. Hok. Dia step bawah-awal dah. Jadi maknanya akan jadi pula. Ha. Ya, kalau ikut Majapahit kalau sini molek, dia kenapa kena dinu pula. Jadi jakit semua. Ombak tak mari lagi ni. Sikit lagi ombak mari kak. Penduduk sini lega dah sikit. Tapi alik sana dengan alik sana, teruk tu. Ombak tu semakin dekat dengan rumah orang tu situ. Alik ni pun. Jadi minta kajak air buat terus-teruskan lah ni. Terus alik sana sikit, alik sini sikit. Keadaan itu juga mengakibatkan pendapatan hampir 200 nelayan tradisional terjejas berikutan kesukaran untuk turun ke laut. 180 bot. Bot itu bot sapan. Eh. Jadi sekarang ni tu ombak ngambin. Eh. Di mana tak seperti 5 tahun lepas dan 10 tahun lepas. Dan pendapatannya begitu orang kata kurang. Eh. Dia tidak boleh nak buat kerja di laut. Sebab satu contohnya hakisan ni di kikir pantai. Tempat nak mendarat perahu memang tak boleh. Sehubungan itu, dia meminta kerajaan negeri mencari kaedah terbaik bagi menyelesaikan isu terbabit untuk tempoh jangka panjang.